Assalamualaikum. Okay, hari ni kita nak tukar handlebar. Handlebar Twins Flybird 3.0. So ni handlebar dia lah. Handlebar ni kalau asal ni tambah baru. So kita baru beli dekat Shopee. So macam mana rupa dia? Kita sikit supaya tak bongkok sangat. Okay, kita cuba pasang. Okay, setelah ditanggalkan plastik Shopee tu, ni ada rupa dia. Okay, good. Okay, kita cuba. So, inilah rupa setelah menukar handlebar baru. Okay, ni basikal sama, handlebar original. Ni handlebar baru. Macam ya, yeah, kot.